Oke. Okay, ini set satu lah. Okay, soalan ni lah. Ramai yang buat salah. Okay. Dia sebenarnya unit conversion ni. Tak boleh counting ni. 5/100. 5 bahagi 100 kuasa kuasa 2. Jadi 0.05 darab 0.0005 lah. Ni, macam ni. Okay, 0.0005. Maksudnya 5 darab 10 negatif 4 meter square. Okay. Jadi apabila awak salah kat sini, jadi semua kat bawah ni salah lah. Okay. So jawapan yang sebetulnya ialah yang ni lah. Weber meter square. Okay. 5.9 darab 10 negatif 4 Weber meter square. Okay. Satu markah lah. Okay. Jadi flux density just prime lah and theta. 15 darab ni akan dapat 8.85. Jadi kat sini salah lah hari ni. So yang bawah ni automatik salah lah. Okay. Ini ada soalan ni? Okay, nampak tak saya tunjuk ni? Nampak? Okay, yang kedua ni masih lagi ramai yang keliru lah. Okay, ada yang masih lagi confused macam mana nak buat ni. Boleh PDF. Okay, kalau tengok kat sini kita ada 240, 415 kan. Okay, dia adalah step up transformer. So bahagian primary ni 240 dia adalah low voltage side. Bahagian secondary 415 dia high voltage side lah, sebab dia output power lagi besar kan. Output voltage dia lagi besar. Jadi kita tengok soalan ni, the transformer parameter and draw equivalent circuit refer to low voltage side. Refer to low voltage side mean you kena tengok yang low voltage side ni. Low voltage side sekarang ni dekat primary. Okay. Jadi dekat primary you kena guna, maknanya kalau refer to primary, so dia punya circuit okay, kalau refer to primary, semua bahagian secondary ni, semua parameter bahagian secondary transformer dia akan move to primary. Jadi kita akan cari R2 prime juga S2 prime lah. Okay. Jadi kalau refer to primary, you kena pakai formula ni lah. R2 prime A squared R2. You tak boleh pakai yang R2 prime equal to R2 over A squared. Yang tu refer to secondary lah. Okay. So jangan tertukar lah dengan soalan yang macam ni lah. Okay, boleh follow tak? Ada soalan? Boleh. Okay, so jawapan dia inilah. Mula-mula you kena dapatkan dulu A, you pun transformer ratio 0.578. So dapatkan parameter refer to primary. So kita akan dapat R2 prime lah. R2 prime dan juga X2 prime. So you just masukkan dalam formula lah. Okay, 0.58 ni darab 10. Seterusnya. Yang kat sini memang ramai yang tak buat lah. Okay. Macam mana nak kira V2 ni. Okay, first you kena draw equivalent circuit. Ya, circuit untuk transformer yang paling ringkas lah. Okay. So refer to primary,
So you kena dapatkan I1, okay, current primary, RO1 dan juga SO1, AV2, yang ni kena buat KVL lah, okay. Okay, nak dapatkan RO1, R1 plus R2 prime, so you just add lah. Okay, sama juga SO1, X1 plus X2 prime. Okay, so bila dapat parameter ni, ni ialah RO1, yang ni 3.734 ni ialah SO1. Okay, then current I1 ni kita boleh dapat melalui S over V1. Okay, 10 kVA ni apparent power transformer bagi 240, so you akan dapat current. Okay, power factor ialah lagging. Okay, lagging, so kena minus 30 lah. Okay, so by doing KVL, KVL T kan, ingat kan? Macam mana nak buat KVL lah? KVL. So let's say lah, you ada ni. Okay, resistance, inductance. Okay, ni lagi one. XO1, KAV2. Okay, KVL. Ni I1. Current flow. So current flow ni dia akan jumpa V1. So V1 tolak R1, ni pun akan tolak SO1, V2 sama dengan kosong. Okay. Apa masuk tu? Saya tak setting lagi automatik. Okay, then rearrange lah. Okay, pindahkan. Minus. V1, okay, pindahkan ke bahagian sini, semua sini lah. Kita nak jadikan dia positif, jadi ini pun jadi positif, minus positif SO1. Minus AV2, okay. Jadi sekarang ni kita nak dapatkan V2. AV2 yang ni I1 times I1. Okay. Jadi you kena tolak dulu. V1 tolak over A lah. Barulah dapat V2. Okay, KVL lah. Yang ni circuit. Circuit 1 lah. Okay.
Okey, ha, ini. So masukkan dalam equation ni. 2.108 tambah 3.73 4 darab current I1 okay, lagging 30. So 240 angle kosong lah. Sebab dia input transformer, so kita consider as voltage yang masuk tu lah purely zero, dia punya phase angle dia tu zero. Okay, then 240 tolak yang ni bahagi 0.078, you akan dapat V2 lah. Okay, so yang ni kena pastikan calculator dalam mode complex number. Okay, complex number. Okay, ada soalan? Tak ada, tak ada. Tak ada? You tengok video sampai mana lah? Sampai saya baru tengok 2.9. Ha. Sampai 4.10. 4.10. Okey, you kena habiskan minggu ni 4.10 lah, sebab hari Rabu ni saya akan buat quiz yang kedua. Sampai 4.10. 4.10 tu termasuk voltage regulation dan juga efficiency. Dua benda tu. Saya ada soalan doktor yang dalam video tu. Video tu? Ha, yang 48 tu. Ha. Dekat equivalent circuit tu. Equivalent circuit ah? Eh, ya, basic definition. Basic definition. Okay, basic definition. Yang minit ke berapa lebih minit? Nilai V2 tu saya tak dapat. V2 tak dapat? Yang doktor tulis saya kira pun tak dapat yang doktor kira tu. Definition. Basic definition. Basic definition ni yang pertama ke, yang kedua ke, yang ketiga? Yang ketiga. Ketiga eh. Okay, ketiga. Okay. Oh, V2 kan? Tak dapat kan? Ha, V2. Okay. V2 ni dari mana? Berapa vektor? Okay. Ni nilai R1 ni dapat? R1 dan juga S1. Dapat nilai semua masukkan bila yang kira-kira tu yang tak dapat nilai V2. Dapat 2. Dapat lain? Dapat 244. 244 lah. 2.44 VR dia. V2 dia 244.38, angle negatif 1.3. Saya masukkan nilai yang doktor punya. Ni eh, ha. V2. Awak dapat 2? 44. 44? Ha. Okey. 244. Okey, 244. Dia sepatutnya bahagian ni transformer kita 2400 kan, bahagian primary, bahagian secondary 240. Okey, so sepatutnya jawapan awak ni dia tak boleh lebih pada 240, dia kena kurang apabila dia transformer connected dengan load. Jawapan akhir tu mesti lebih kurang daripada rated untuk transformer lah. Okey,
salah satu cara you nak check sama ada jawapan you betul ke tak lah. Okay, untuk sebab tu jawapan walaupun kita guna ketiga-tiga method tu kita akan dapat satu jawapan yang sama lah. Okay, mungkin you confused sikit. Kenapa lagging dengan leading dia? Ha. Itu saya dah baca balik lah. Ha. Ha, dia terbalik sebenarnya. Okay. Kalau apply masukkan formula ni. Okay, let's say kita short guna short circuit method test. So kita tengok dia punya equation ni, theta short circuit plus minus theta PF. Okay, ada nota kat bawah ni. Simbol lagging ni, kalau power factor kita ialah simbol minus ni, kalau power factor kita ialah lagging lah. So dia akan jadi, kalau lagging, theta short circuit tolak theta power factor. Kalau lagging, kalau leading, dia akan jadi plus lah. Theta short circuit plus theta PF. Okay, tapi kalau equivalent circuit, dia terbalik tau. Dia terbalik. Plus minus ni, plus ni kalau power factor kita lagging, dia terbalik. Basically lagging tu untuk negatif, tapi untuk equivalent circuit ni dia jadi dia terbalik. Plus untuk lagging, negatif ni untuk leading. Jadi kalau power factor transformer tu kalau diberi dalam soalan negatif 30. Okay, so you kena plus RO1 cos theta PF plus. Okay, bukan minus lah. Okay. Okay. Cuma dari segi calculation tu, you boleh display lah you punya screen. Kita tengok. Ya. Saya stop presentation dulu. Tunjuk awak punya screen. Dalam buku, Doktor. Buku? Okey. Boleh lah. Saya screenshot, saya tangkap gambar, saya hantar dalam guru WhatsApp. Boleh. Okey, soalan lain? Betul tak? Jadi yang baru masuk ni kita akan buat quiz yang kedua lah. Hari Rabu ni dalam pukul 9 sampai 4.10. Transformer untuk kira VR dan juga efisiensi ya. Okay. So next subtopic saya akan upload next video lah. Saya akan upload saya akan upload petang ni untuk malam ni lah untuk video. Kita akan masuk three phase transformer. Dia lebih kurang single phase je, cuma ada dari segi formula dia lepas sikit lah. Okay, kena add square root 3 kat depan tu. Yang lain-lain sama, akan ada short circuit test, open circuit test, kira voltage regulation dan juga efficiency lah. Cuma yang beza yang 3 phase transformer ni, kita ada 4 jenis connection lah. Jadi kita akan analyze transformer tu one by one, sama ada star-star connection ke, star-delta connection ke, delta-delta connection ke,
ataupun data data star connection. Jadi setiap type of connection tu dia ada formula dia sendirilah. Okay. Yang dekat kolam tu saya dah ada awak punya quiz tu, nanti awak boleh check lah. Kolam. Betul, boleh share jawapan quiz ni. Jawapan quiz. Yang saya tunjuk tadi, yang saya tunjuk ni kan? Tadi sikit-sikit. Nanti saya tak dekat kolam lah, upload dekat kolam. Cuma saya buat untuk set 1 lah. Untuk set 2 dia lebih kurang sama je. Cuma tukar value je. Boleh. Tukar value je. Okey, yang lain semua dah saya check. Ada satu ni saya tertinggal. Okey. Bah nanti saya cari. Betul, saya check kat kalam tadi quiz dia tulis not grading yet. Not grading yet. Nama apa ya? Ahmad Akil Safwan. Ahmad Akil. Okey, jap saya tak lagi. Saya dah hantar dah tu. Akil. Ahmad Akil. Saya dah grading lah. Tak nak makan lagi. Kalau kalam dia tak keluar, tak apa. Kalau dia grade, tak apa. Sebab awak punya kosong lah. Tak ada sini. Saya tak dapat. Awak submit. Quiz 1 set 2 ada. Saya submit ada tulis. Tadi saya hantar screenshot je. Submission. Set 2. Okay. Ni kan awak punya? Ni kan awak punya kan ni? Akhir kan? Saya punya. Okey, awak punya dekat sini eh. Apa kat sistem tak keluar? Okey, dah ada. Okey, nanti saya tanda. Okey, thank you. Okey, yang lain semua okey kan? Saya awak punya Auni dengan Akhir. Okey. Apa, nanti saya tanda. Saya nak tanya kenapa dekat saya punya komen tu ada tulis late submission, not count for quiz. Late submission. Nama apa eh? Nama quiz 1, quiz set 1, nama awak. Syamim Rosli. Syamin. Okay. Ni eh? Ya, betul-betul dia. Pak Rosli. Okay. Nak saya check balik. Ada komen lah? Oh, ni komen.
Okay. Awak submit on time kan? Dia kata tadi dia submit on time tapi dia keluar jadi lewat lepas tu tak ada count markah. Saya buat balik lah. Awak submit awal lah ni. Okay. Ni dia kan submit. Aku 10, 4 minit eh. Okay, boleh, boleh. Okay. So, nanti saya buat balik lah. Dia punya setting. Okay. Lagi? Online? Okay kan? Okay, okay. So, aku tak tahu apa dia. Aku 10 ni. Okay, so kita tangguh dulu lah. Okay. Jadi, next video saya akan upload lah. Okay. Awak belajar sendiri ya? Boleh? Tengok video. Last nak tanya. Ha. Yang efficiency yang untuk half efficiency tu yang doktor bagi yang dengan dalam nota tu lain eh? Half efficiency. Formula yang dalam doktor bagi dengan yang dalam nota. Sebab yang dalam nota tak ada square, dia punya PC. Kuasa 2. Efficiency. Efficiency. Okay, ni. Oh, tak ada square. Sebab tu dia ada square ke ni. PC square kan? Okay. Lepas tu kena darab kosong N dia kan? N dia kena darab dengan PC tu kan? Ya. Yeah. Kalau half 0.5, 0.5 lah. Okay. Kalau full, kalau 90% full load. Okay. N dia 0.9. Okay. Sini ada N ni. Sorry. Sini ada N. Macam ni kan? Kenapa? Sekejap lah, sekejap. Example, kira efficiency. Okay, ha, dia kuasa 2 dekat dekat PC lah. Okay, so untuk half load 0.5 kuasa 2. Ni kalau half load lah. So macam tadi saya tak balik. Kuasa 2. Yes. N kuasa 2. Nanti saya update balik slide. Okay. Ya, macam tu. Okay, untuk N load lah. Okay. Okay. So, kalau tak ada apa, kita tangguh sampai di sini. Okay. Dan dah turun. Okay. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Okay. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.